Hai semua, dalam video ni kami akan tunjuk cara mudah untuk daftar SIM card Halo Telco sendiri melalui aplikasi TuneTalk. Mula-mula, muat turun aplikasi TuneTalk di telefon anda melalui App Store atau Google Play. Lepas tu, buka aplikasi dan klik pendaftaran sendiri. Kemudian tekan mari kita mula. Untuk kekalkan nombor lama, pilih tukar ke TuneTalk. Kalau nak nombor baharu, pilih dapatkan nombor baharu. Seterusnya, pilih SIM fizikal dan tekan sahkan. Kemudian, imbas kod bar SIM yang terdapat pada SIM pak anda. Pilih 4 digit terakhir nombor anda, kemudian tekan sahkan. Selepas itu, pilih pelan internet yang anda mahukan dan klik teruskan. Sediakan dokumen pengenalan diri anda, kemudian tekan imbas dokumen. Ikut arahan untuk pengecaman muka dan klik. Seterusnya, apabila selesai, simak semua butiran pengguna anda. Kalau semuanya betul, tekan sahkan, masukkan kod OTP yang dihantar ke email anda, kemudian klik sahkan, tandakan persetujuan pada terma dan syarat, kemudian klik sahkan. Pastikan semua butiran anda betul sekali lagi dan tekan sahkan. Kemudian klik teruskan untuk pembayaran. Selepas selesai, masukkan SIM ke dalam telefon anda. Akhir sekali, masukkan nombor telefon atau imbas kod bar SIM, kemudian pilih log masuk dengan OTP. Sekarang, pendaftaran anda sudah selesai dan anda boleh mula menggunakan aplikasi TuneTalk.